السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan sekalian alam Hanya kepadanya kita memohon pertolongan Dalam urusan kehidupan dunia Dan kita memohon pertolongan dalam urusan akhirat Salawat dan salam kita ucapkan kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat ahli keluarganya dan mereka yang mengikuti jalannya hingga ke hari akhirat. Mudah-mudahan apa yang kita perolehi daripada kuliah malam ini dapat dijadikan panduan dan manfaat dalam kehidupan harian kita. Kisah Al-Quran yang berikutnya sambungan daripada kisah-kisah terdahulu kita akan mendengar cerita yang berlaku kepada Nabi Allah Nabi Allah Musa alaihi salam bersama dengan Nabi Khidir Cerita Nabi Musa dengan Nabi Khidir ni famous. Nabi Khidir tu sendiri popular. Jadi Allah Azza wa Jalla menceritakan apa yang berlaku kepada Nabi Musa alaihi salam apabila dia bertemu dengan Nabi Allah Khidir. Yang mana kita tahu khidir ni Khadir Khidir Selalu dikaitkan dengan Ilmu yang popular Ladunni Ilmu Ladunni Dan kita juga antara perkara yang menarik Sebelum kita dengar tentang cerita Nabi Musa alaihi salam dan Khidir alaihi salam tentang bagaimana dakwaan bahawa Nabi Khidir masih hidup sampai hari ini betul atau tidak dakwaan yang mengatakan Nabi Khidir masih hidup dan kononnya ada riwayat-riwayat yang sebut Khidir bertemu dengan Nabi bertemu dengan nabi Ilyas bertemu dengan nabi-nabi tertentu kemudian yang lebih dahsyatnya ada dakwaan yang mengatakan nabi Khidir bertemu dengan para wali sebab itu nabi Khidir ni watak yang sangat popular dan masyhur lah cerita dia watak dia, gambaran dia ni terutama sekali golongan sufi golongan-golongan tarikat sebab itu kalau kita tengok, tarikat-tarikat ni mesti ada nama Nabi Khidir dalam sanak dia ada Nabi Khidir dia jumpa Nabi Khidir di mana? Alam Barzakh ha, ada pula cerita macam tu ada jumpa dengan Nabi Khidir ni pertemuan Nabi, Nabi pertemuan wali-wali ni dengan Nabi Khidir secara tahunan macam-macam lah dakwaan-dakwaan yang pelik berhubung dengan Nabi Khidir alaihi salam baik ada juga yang menyebut bahawa Nabi Khidir ni dia adalah wali dia adalah wali lebih dahsyat lagi dia oleh kerana Nabi Khidir ni wali Dia ni wali yang lebih baik daripada Nabi Kerana Nabi pun nak kena pergi mengaji dengan Khidir Jadi wali ni lebih power daripada Nabi Kalau ikut pahaman sebahagian ni lah Kan? Haa, nampak? Jadi sebab itu kalau kita tengok Ada orang yang dia cuba nak mengangkat wali-wali ni wali tu wali ni kan ha selalu hujah yang dia guna dia akan kaitkan dengan nabi khidir tetapi pandangan yang paling kuat ataupun pendapat yang paling kuat khidir ialah seorang nabi kerana dia mendapat wah wahyu dia mendapat wahyu daripada Allah jadi pandangan yang paling kuat dia seorang nabi. Apa bukti dia men, dia itu seorang nabi? Dia mendapat wahyu. Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada dia beberapa perkara. Yang dia sebut ini bukan dilakukan apabila dia bertindak membocorkan kapal, membunuh seorang budak, memperbaiki uh, tembok yang hampir runtuh. Dia katakan tindakan-tindakan itu dilakukan bukan dengan kehendak dia Tetapi dengan wahyu yang diwahyukan oleh Allah kepada dia Jadi Nabi Khidir ni siapa dia? Nabi lah, dia bukan wali Cuma Nabi Khidir ni Dia bukan Bani Israel Jadi bila dia bukan Bani Israel dia tidak terkena dan tertakluk dengan syariat Nabi Nabi mana? Bani Israel Nabi mana? Nabi Musa. Jadi Khidir ni dia bukan umat Nabi Musa. Nabi Musa dihantar kepada Bani Israel. Jadi kesemua Bani Israel kena ikut Nabi Musa. Tapi Khidir dia bukan Bani Israel, dia bukan umat Nabi Musa. Sebab itu apabila Nabi Musa bertemu dengan Khidir, dia tanya kepada Nabi Musa, "A anta Musa? Adakah engkau ni Nabi Musa yang dihantar kepada Bani Israel?" Artinya dia bukan pengikut, dia bukan umat Nabi Nabi Musa. Sebab itu dia tak perlu ikut syariat Nabi Musa boleh tuan-tuan bagi clear sebab apa? sebab beza Nabi Musa Nabi Khidir Nabi-Nabi sebelum ni dengan Nabi Muhammad dia beza dia tahu mana benda ni kena bagi jelas elok-elok ni tidak put, puncak kepada kesesatan manusia ni apabila dia tak faham tentang tajuk atau isu ni dia duk keliru tu tang ni Apabila kita kata Nabi Musa dia berbeza dengan Nabi Khidir. Nabi Khidir ni dia tak terikat dan tak tertakluk, tak termasuk dalam umat Nabi Musa, dia tak payah ikut. Dia tak dia tak kena syariat Nabi Nabi Musa. Tapi kita kita Nabi kita Nabi Muhammad diutuskan kepada seluruh manusia. Sebab itu kalaulah Nabi Musa hidup Kalaulah kata Nabi Muhammad Kalaulah Nabi Musa hidup Dia pun kena ikut apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad Maksudnya apa? Nabi Muhammad telah memansuhkan Kesemua syariat Nabi-Nabi ini Dan semua manusia kena ikut syariat yang terakhir hukum hakam yang terakhir iaitu syariat Nabi Muhammad. Jelas. Boleh. Jadi mana-mana puak, tarikat ke, ajaran ke, kelompok ke, kumpulan ke, geng ke, pahaman ke, mana-mana yang kata boleh mimpi jumpa Tok Syekh ni, jumpa Tok Wali ni, kemudian dia keluar daripada syariat Nabi Muhammad. Tak wajib semayang Jumaat... Ni mai bulan puasa... Dia kata pasal Pohang tak puasa... Dia kata aku dah tak wajib puasa... Aku telah mencapai makam hakikat... Aku telah naik telah mencapai makam yang tinggi... Menyebabkan aku dah tak wajib puasa... Dah gugur puasa pada aku... Jadi aku dah mak boleh makan... Betul tak? Ada-ada orang yang habaq kata dia tak wajib semayang... Tak wajib puasa... Dia habaq kata yang hampa semua ni syariat. Kami ni hakikat. Jadi kami tak terikat dengan syariat. Kami dah sampai satu level lain. Sesiapa yang mendakwa dengan dakwaan yang begini, para ulama ahli sunnah menyatakan dia boleh jatuh kufur. Sebab apabila nabi diutuskan tidak ada orang yang boleh keluar daripada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau tuan-tuan tengok ada orang tak semayang, tanya dia, apa siapa hang tak semayang? Dia kata tak wajib semayang. Apa siapa hang tak wajib semayang? Aku dah syariat lain. Syariat siapa? Menikah batin, ha? laki perempuan laki menikah. Ha, dinikahkan oleh siapa hamba ni? Kami dinikahkan oleh wali. Wali mana? Wali pak dia? Tak. Wali ghaib walitumah wisakan kan hmm. sebab itu tuan-tuan kena hati-hati cerita khidir ni banyak ha, berlaku di dalam ha, masyarakat kita baik dalam hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu an yang diriwayatkan oleh al-Imamul Bukhari dinamakan okey tuan-tuan ha khidir khidir ni apa maksud khidir ni bukan qadir khidir daripada perkataan Arab yang bermakna hijau. Hijau. Khidir ni maksudnya hijau. Pasal tu kalau tuan-tuan tengok, ha. geng-geng hok yang sebahagian hok dok mendakwa tarikat ke apa ke ni, dia punya kala soban dia, bukan nda pasal tu. Kala soban dia, kala jubah dia dia punya kala ke kegemaran dia kala apa? Hijau. Dia nanti balut bagus dia punya hijau. Itu merujuk kepada khidir. Dan kecil-kecil dulu kita duk nampak duk berjalan kelam-kelam pakai baju hijau. Itu khidir. Khidir yang wujud hari ini ni khidir pejabat mufti. Itu ada. Ustaz khidir. B Muhammad. <laughs> yang khidir dia baru duk kata ni saya tak tahu. Eh? Eh? Ah. Khidir ni warna dia ada kaitan dengan hijau. Okey. Apa nama dia ni? Oh, panjang, panjang, panjang. Nama betul dia ni macam-macam. Ada yang kata nama dia Ilya. Ada yang kata nama dia Alfah. Ada yang kata nama dia Armia. Dan ada yang kata nama dia Bulya bin Mulkan Bulya bin Mulkan tu khidir lah Pasal tu bila nak panggil, panggil siapa? Tuan-tuan kereta -tuan jahannam, nak panggil siapa? Mari tolong. Nak panggil siapa? Bulia bin Mulkani lah. Bulia bin Mulkani siapa dia? Khidir lah. Pasal tu pok-pok ni, mereka akan suruh Khidir. Pasal apa mereka, mereka suruh Khidir? Di sisi mereka, Khidir tak mati. Tahu tak dia punya jalan cerita dia pergi kot tu? Pasal tu ada siapa tak tahu suruh panggil? Bulia bin Mulkan. Balia, bulia ke Balia bin Mulkan. Balia, Bulia bin Mulkan ni Khidir lah. Khidir. Katanya Khidir tu gelaran Nama dia Balia bin Mulkan Jadi yang duk suruh panggil Balia bin Mulkan ni Khidir lah Pasal tu kita tengok ada satu trend lah masyarakat kita Dia tak minta tolong dekat Allah Ta'ala Ni berat ni Kita kalau ada masalah bahawa, Ya Allah Allahumma Ya Allah ya Tuhanku Tak dia ada satu trend sekarang ni Yang semakin meningkat naik Yang semakin dok di kampen kan Dia suruh panggil wali Kerana dia tempat ni ada wali ni jaga Wali nu jaga ha? Ada wali empat musim Wali panah, wali musim panah Musim sejuk, musim luruh Dengan musim apa? Musim bunga ha, Wali pun ada musim Jangan silap panggil pula Macam kita ni musim timur Jadi wali timur dia ada wali. Wali Naubah, wali Kutub, wali Nu, wali ni. Oh, macam. Wali Kutub pula Kutub Selatan, Kutub Utara, Kutub Timur, Kutub Barat. Ha. Yang paling besar beruang kutub. Dia ada pula kutub Abdal Ghaus macam-macam. Sedangkan kita duk baca 17 kali dalam salat. Iyyaka na'budu Wa iyaka nasta'in Fala tad'u Allah ma'a Fala tad'u ma'allahi ilahan akhar Kita duk kempen, duk ajak, duk sebut ser... seruan tauhid Apa-apa pun -apa, minta kepada Allah Seru Allah Ta'ala Sakit Allah Susah Allah Demam Allah Dalam kesempitan Allah Dalam kesusahan Allah Allah, Allah, Allah ...kita tak panggil wali-wali ni. Lepas itu kadang-kadang membaca suratul fatihah... ...dengan tak memahami makna dia. kena na'budu. Hanya sanya semata-mata. <coughs> Iyaka. <singing> hanya engkau yang kami minta. Hanya engkau yang kami sembah. Wa kena nasta'in. Dan hanya engkau yang kami mohon pertolongan. Lepas itu tuan-tuan hati-hati... Huh? ...dengan sebahagian cerita ni. Baik. Berikutnya apakah sebelum tak apa satgi kita tengok. Sebelum kita nak cerita ni Khidir ni hidup ke tak hidup. Walaupun adalah pandangan yang mengatakan Khidir ni hidup, adalah pendapat yang mengatakan Khidir ni masih hidup, tetapi nas-nas dan nas yang menunjukkan bahawa pendapat yang terpilih ialah pandangan yang mengatakan Khidir ni sudah wafat. Khidir ni sudah sudah wafat, kan? Ha. Baik, itu ialah pandangan yang disebut antaranya, antaranya. Ha? Tidak ada dalil. Sebelum kita nak cerita tentang pertemuan Nabi Allah Musa dengan Nabi Allah Khidir ni, sebelum kita nak cerita macam mana depa boleh jumpa dan sebagainya, kita nak sebut kepada tuan-tuan yang pertama, tidak ada nas dan dalil yang menyebut tentang wujudnya atau hidupnya Nabi Khidir sampai hari ini tentuah nabi khidir ni nabi khidir ni dia zaman nabi musa dia jumpa dengan nabi musa cuma para ulama tak tak jelas kerana Quran tak sebut dengan jelas bila mereka bertemu adakah ketika mana sebelum uh, firaun diusir uh, ful, sebelum firaun mengusir musa keluar daripada mesir ataupun sebelum uh, selepas daripada itu tak tak disebut dengan jelas kemudian di mana mereka bertemu di mana Nabi Musa jumpa Khidir? Minal mubhamat Benda-benda yang mubham Yang tak clear Walaupun disebut tempat bertemunya dua lautan Tapi di mana per tempat pertemuan dua lautan itu? Pun tak tahu di mana Ada yang kata lautan Apa apa ni lautan merah Ada yang kata lautan Apa Di sebelah Pandangan banyak Tak jelas Tapi di tempat pertemuan dua lautan Nanti kita tengok Kemudian tuan-tuan apa yang lebih menarik lagi? Okey, Allah Subhanahu Wa Taala kata, pergi cari satu orang hamba ah ha, yang saleh yang kami berikan kepadanya ilmu, kan? Macam mana nak cari dia? Keluar pergi cari di satu tempat yang mana ikan yang dia bawa tu lompat. Ikan yang dia bawa tu lompat, ah ha, tang tu kau akan jumpa dengan Nabi Khidir ni. Maka marilah kepada orang Melayu ikan genenah hang. ikan apa ikan apa yang nabi Musa bawa tak pernah dengar puyu sebab bener bagusnya tuan-tuan kerana masih suci murni dari riwayat-riwayat karut ni kami tak tahu ustaz tapi kami ikan ni Quran kata ikan Quran tak habaq ikan apa Maka marilah Isra'iliyat Melayu Yang mengatakan ikan sebelah Pun tak ada dengar Ikan sebelah tu ikan Nabi Musa Tahu mana? Diriwayatkan daripada penjual ikan sebelah Dari mana-mana sumber yang kata ikan sebelah tu? Daripada tokek ikan ha, Dia kata beli ikan ni Ikan ni Nabi Musa bawa dengan Yusha' bin Nun Kita pun beli Tak kesiakan makan ikan Nabi Musa apa menu mu'ang ni? Ikan Nabi Musa apa? Wih, ha? sakan. Ha. Ikan sebelah. Ini semua cerita tak tahu main, mana asyik usui. Ikan sebelah lah, apa semua kan? Ha? Tak apa. Yang penting, pertama, tak ada dalil yang menunjukkan khidir masih hidup. Sebaliknya, Nas menyatakan khidir sudah wafat. Antaranya, di dalam Al-Quran, Allah Azza wa Jal menyebut dalam surah Al-Anbiya ayat 34, وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْطِ أَفَإِمْ مِتَّى فَهُمُ الْخَالِدُونَ Dan kami tidak menjadikan seseorang pun manusia Sebelum daripada engkau, wahai Muhammad Yang hidup di dunia ini Tengok, Quran kata tak ada siapa pun yang hidup di dunia ini Sebelum daripada engkau sampai sekarang Maka kalau engkau meninggal dunia wahai Muhammad, adakah mereka akan hidup selama-lamanya? Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata, semua manusia sebelum daripada Nabi wafat. Hatta Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri wafat. Jadi dalil ini menunjukkan bahawa manusia sebelum daripada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wafat. Nah, itu yang pertama Al-Anbiya ayat 34. Kalau kita nak kecualikan pun, siapa? Isa alaihi salam. Sebab itu Quran sebut kami mengangkat warafiu ilayya dan kami mengangkat Isa naik kepada kami tetapi pengecualian itu tak pergi kepada Nabi Khidir. Man. Okey. Ha? Kemudian kita tengok yang pengecualian Nabi Isa tu tentang boleh tengok dalam Ali Imran ayat 55. Ha, yang tu maksudnya Nabi Isa sebelum daripada Nabi Muhammad tapi dikecualikan diangkat oleh Allah dan dia akan turun. Adapun sebelum daripada itu semuanya meninggal ataupun mati. Kemudian tuan-tuan para ulama seperti Ibnul Qayyim menyebut bahawa apa-apa hadis yang menyebut Khidir masih hidup kononnya Nabi Khidir bertemu dengan Nabi SAW alaihi wasallam. Nabi Khidir bertemu dengan Nabi Ilyas pada setiap tahun. Nabi Khidir bertemu dengan Jibrail dan Mikail di Padang Arafah. Nabi Khidir bertemu dengan para-para wali ni. Ada mesyuarat tahunan. Mereka pun bukan. Tuan-tuan, kita duk ingatkan. UMNO je ada perhimpunan agung ni. PAS ada muktamar. Kan? PKR ada kongres tahunan. Rupa-rupanya Nabi Khidir pun tiap-tiap tahun main bertemu dengan para wali. Dia panggil perjumpaan tahunan. Tapi di mana tak tahu. Jadi wali-wali ni setiap tahun depa akan pi ramai-ramai perwakilan. Apa yang depa bahaskan ada ada pemilihan ketua pemuda, ketua wanita, putri apa semua, semua tak tahu. Ha, tapi ada lah pi tiap-tiap tahun jumpa Nabi Khidir. Cerita pi lah benda boleh cerita kan. Ada pula satu di mana tempat tak tahu. Di di belah mana tak tahu. Depa kata Nabi Khidir duduk dalam apa? Gua tu. Jadi wali-wali akan pi masuk jumpa Nabi Khidir dalam gua tu. Jadi Nabi Khidir akan bagi taulah apa-apa berita baru. Jadi wali-wali ni balik main. Jadi semua pok ni, dia menghala kepada nak ajak orang tak asuk wali-wali ni. Dia nak ajak orang kepada melampau wali-wali ni. Sehingga kita tengok, orang lagi rasa besar wali ni daripada sahabat Nabi. Orang rasa lagi besar wali ni daripada Nabi sendiri. Pasal itu tuan-tuan tengok cerita tok wali duk, -duk -tok, tabik tak berhenti sat wali nu wali ni wali nu wali ni kan ha? dikatakan dia ni wali kita tak tolak adanya aulia Allah wali-wali Allah ni ada tapi wali-wali Allah juga manusia seperti kita diberikan karamah kemuliaan tapi karamah kemuliaan itu satu kelebihan untuk diri dia dan kita nak tanya juga di mana wali-wali ni ketika berlaku musibah di mana wali-wali ni ketika MH370 keluar hilang keluarlah mai habaq ya, sebab so, cerita ni kena tegah tu kan. Cerita ni kita tak boleh kompromi, tak boleh lembut lembut lembut, lembut tak boleh cerita ni. Cerita ni kena tegah. Sebab cerita ni bahaya Maksudnya, manusia duk percaya wali-wali ni. Kan? So tuan-tuan, wali-wali semua tawadhu. Tak ada siapa duk keluar pi mengaku jadi wali. Ini Idris Isa rokok pun wali. Kan? Pakai silok pendek pun wali. Kan? Rambut serabai pun wali. Kita tengok Indun. Wali saja. Kan? Ha? Nampak. Yang betul, yang betul wali di Indun tu wali band. Kan? Hmm. Ha? Kata para ulama antaranya Ibnul Qayyim dia kata semua hadis yang menyebut tentang Khidir masih hidup adalah dusta dan palsu. Antara ciri-ciri hadis yang palsu dalam Manarul Munif fi Sahih Dhaif Ibn Qayyim kata semua hadis-hadis yang sebut tentang Khidir masih hidup, Khidir itu ada tanu, Khidir itu ada tani. Dr. Yusuf Al-Qardawi kalau kita baca tulisan dia sangat tajam. Sangat tajam dia punya tulisan mengkritik kepercayaan kata khidir masih hidup ni kalau kita tengok apa yang khardawi tulis tentang khidir yang masih hidup dakwaan khidir masih hidup ni sangat keras ha kerana dia nak jaga ha kesahihan akidah ha umat Islam bahkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh al-imamul bukhari dan muslim tengok al hadis bukhari muslim la yabqa ala ra'si mi'ah sana mimman huwa al-yawm ala zahril ardi ahadun tidak akan wujud la yabqa ala ra'si tidak akan kekal di setiap uh, 100 tahun maknanya setakat 100 tahun 100 tahun ni tidak akan ada lagi yang hidup di atas muka bumi ni pada penghujung awal 100 tahun daripada hari ini nabi kata maksudnya 100 tahun lepas pada tu mati. padah tu mati, pas tu mati, habis tak ada. Maksudnya tak lebih 100 tahun. Kan? Habis. Baik. Uh. Dan para ulama buat beberapa pertanyaan. Kalau Nabi Khidir masih hidup daripada zaman Nabi Musa. Dia pergi mana masa Nabi kena serang? Dia pergi mana masa Nabi disusah? Dia pergi mana? Pesebab dia tak mai jumpa Nabi. Pesebab dia tak mai tolong Nabi. Mana dia Khidir? Ha, jadi soalan-soalan ini yang menunjukkan bahawa ha, Nabi Khidir sudah wafat. Nabi Khidir sudah sudah wafat. Kan? Dan lagi menarik, sebahagian ulama menimbulkan persoalan. Apa guna Nabi Khidir ada di pergunungan ke, di mana ke, apa ke. Sedangkan syariat sudah lengkap. Bahaya tuan-tuan. Pasal pun hang semayang maghrib empat. Khidir habak tambah lagi satu. Pasal pun hang puasa malam. Buka makan siang, khidir habak. Malam puasa, siang buka. Semua buh atas nama khidir. Jual nama ni bukan payah tuan-tuan. Eh, pasal manusia bukan. Mai aku nak pergi tanya khidir, khidir tak jumpa sebarangan orang, khidir jumpa para wali. Ah. Nampak? Ha? Pasal itu kalau tengok depa akan pi akhirnya kepada para wali. Kan? Baik. Hadirin mukminin. Jadi kita nak tengok sekarang ni, apa cerita yang berlaku kepada Nabi Allah Musa alaihi salam Dan juga Nabi Khidir Okey ha, Nampak? Baik Allah subhanahu wa ta'ala Cerita tentang kisah Nabi Musa dengan Nabi Khidir ni Kalau tuan-tuan uh, nak tengok Ada disebut di dalam suratul kahfi Pada ayat yang ke enam puluh Cerita dia daripada 60 sehingga 82. Panjang lah kalau kita nak habiskan satu sesi ni. Tapi kita ambil sikit lah. Ha, kita ambil sikit uh, dia punya ayat-ayat dia. Dan kita sambung pada kuliah-kuliah yang akan datang. Baik. Okey. Pertama. Allah Azza wa Jal menceritakan dalam suratul kahfi ayat 60. Dan semua tuan-tuan tahu. Permulaan kepada cerita ni apabila. Nabi Musa ditanya, siapakah orang yang paling alim di dunia ini? Lalu Nabi Musa menjawab, di atas apa yang dia tahu, dia lah sebab dia Nabi, dia Rasul. Takkan ada orang yang lebih pandai, lebih alim daripada Rasul. Jadi apa yang dia jawab tu bagi pada pandangan kita normal lah, biasalah. Kalau orang tanya, siapa yang paling alim, paling pandai? Tentu Nabi Musa. Kalau kita duduk pada tempat dia pun, kita Nabi. Kan? Haa. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala tegur Nabi Musa. Ha, ini juga para ulama memberikan suatu faedah bahawa mesti kita merasakan bahawa jika kita mempunyai ilmu ada manusia lain, ada makhluk lain hamba Allah lain yang mungkin lebih berilmu daripada kita. Tawadhu, ya ha, tawadhu. Lalu dalam suratul kahfi ayat 60 Musa berkata li kepada pemuda yang bersama dengannya. Ha ini ada pendapat-pendapatlah yang menyebut bahawa Quran kata fata pemuda ada yang menyebut dia adalah Yusha bin Nun. Yusha bin bin Nun yang menemani dia. Kata Musa, aku tidak akan berhenti la abrah hatta aبلغ majma' al-bahrain atau amdiya hukuba. Aku tidak akan berhenti berjalan sehingga aku sampai ke tempat bertemunya dua lautan majma' al-bahrain ya ha? iaitu tempat bertemunya dua laut dua laut ni kalau kita nak tafsir ni macam-macam boleh tafsir satu pertemuan di antara lautan yang depa tengok tak tak bertembung kan apa tak apa tak bertembung antara lautan satu dengan lautan dua di antara pertem tempat ha? pertemuan dua lautan Quran kata ada pemisah juga kita boleh faham pertemuan banyaklah di mana dia berlaku pendek kata nak meringkahkannya Quran tak sebut jadi tak perlu nak kita bersusah payah nak pergi cari tempat tu melainkan kalau ada travel mungkin dia nak buat model dia boleh buat trip melawat tempat pertemuan Musa dengan Khidir Asalkan ah, lah ah, jadi mungkin tuan-tuan pi pula boleh jumpa Nabi Khidir kot-kot lah kan ha, ah, kan ok kemudian tuan-tuan hadirin mukminin ya? Ha? Allah Subhanahu wa taala ha? telah mengarahkan Musa untuk pergi carilah kan Allah taala habaq kata ada satu orang hamba yang telah diberikan ilmu kepadanya jadi kita tahu bahawa Nabi Khidir ni nak Nabi sebab saya kata tadi ada sebahagian pihak dia kata apa Nabi Khidir ni wali jadi bila Nabi Musa kena pergi mengaji dengan Nabi Khidir dan Nabi Khidir ni ada ilmu yang tak ada pada Nabi Musa Ini menunjukkan wali tu pada makam yang lebih tinggi Dia pergi kot tu ha, Jadi sebab itu kadang-kadang tuan-tuan Apa yang diajar oleh Nabi Ada yang dirahsiakan daripada wali-wali uh, wali ni ada benda lain yang mereka ada tak ada pada Nabi So maka keluarlah cerita syariat hakikat Isi dengan kulit Faham tak? Jadi maksudnya Nabi-Nabi ni dia syariat Dia bawa yang kulit Wali-wali ni dia bawa yang isi Bukti dia apa? Bukti dia cerita Musa dengan Khidir Jadi apa yang kita dapat ni kita hak Musa Apa yang mereka dapat Yang mereka dapat tu Khidir Jadi Musa faham tak tindakan Khidir? Dia naik atas kapal dia pergi katuk Pecah Bot tu, peru tu Kan? Musa faham tak? Musa kata dah lah orang bagi tumpang free Pasal siapa yang pergi bagi pecah, bagi jahanam kapal tu? Ha, itulah yang kita duk tanya tu pasal siapa yang buat pelik macam ni pasal siapa yang pelik macam tu pasal siapa depa pelik pasal depa tu pada makam khidir kita ni Musa tu duk pelik sedia faham tak tuan jadi depa pi takwil lagi depa kata kalau kita nampak ada tok wali isak rokok ada tok wali berzina ada tok wali yang buat benda haram tok wali makan siang hari bulan puasa jangan tanya kerana mereka berada pada hakikat yang mana kita tak faham tindakan depa tu kerana mereka mendapat ilmu direct daripada Allah. Ha sengat pitang tu. Tak boleh kata apa ni dia sebut. Dalam kita-kita depa tak boleh tanya, tak boleh kata apa. Pipi nampak awak tu guru kita pelik hari ni. Ha pakai uh, telanjang ke apa? Jangan kata apa. Hampa tak faham. Depa dapat terus daripada. Pasal tu dia berkata kita mengaji dengan orang mati. Siapa dia orang mati? Kita mengaji dengan orang mati Mereka mengaji dengan yang hidup tak mati Apa dia? Kita mengaji dengan hadis Abu Hurairah hidup ke kan mati? Sahabat-sahabat Nabi hidup ke kan mati? Yang tuan-tuan duk mengaji hadis An Abi Hurairah An apa lagi? An Abdullah bin Mas'ud An apa? An Umar so, Semua hadis-hadis rawi-rawi itu semua mah? Mati dah. Kita mengaji dengan orang mati. Depa mengaji yang maha hidup. Apa dia maha hidup? Depa tak lalu dekat sahabat-sahabat ni. Depa tak lalu dekat sanak-sanak sahabat Nabi ni. Depa direct terus daripada Allah. Allah habaq. Jadi Allah maha hidup. Kita duk ambil dekat orang mati. Ilmu depa langsung fresh daripada Allah Taala. Itu dakwaan sebahagian geng-geng yang mengaku duk guna cerita Nabi Khidir. Kan? Baik. Sehingga ada kata-kata yang disebut oleh Ibn Arabi dia kata maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiq rasul wa dunal wali maqam kedudukan seorang nabi maqam nabi ni di alam ha fi barzakhin fuwaiq nabi ni dia di apa di atas rasul di bawah wali wisakan ha nampak Artinya wali lagi atas daripada daripada nabi. Ha, itu apa yang disebut oleh Ibn Arabi. Itu apa yang depa fahamlah, kan? Okey. Baik. Kemudian tuan-tuan kita tengok ha, cerita pertemuan Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Seperti mana di dalam riwayat yang disebut oleh Al-Imamul Bukhari dan Muslim antaranya daripada Sa'id bin Jubair. Dia berkata satu hari ha, Aku berkata kepada Ibnu Abbas bahawa ada seorang yang bernama Nauf al-Bikali yad'umu anna Musa alaihi salam sahib Bani Israel laisa huwa Musa sahib al-Khadir. Dia kata ada satu orang nama Nauf al-Bikali. Dia kata Musa yang dihantar kepada Bani Israel bukanlah Musa yang jumpa Khidir. Dia kata dua Musa yang berbeza. Musa Bani Israel orang lain Musa Khidir orang lain Bukan jawab Ibnu Abbas Kedzaba adu Allah Sesungguhnya musuh Allah itu berbohong Musa yang dihantar kepada Bani Israel Dan Musa yang jumpa Khidir Musa yang sama Bukan dua Musa yang berbeza Musa tu juga Nabi Musa alaihissalam. Kerana sami'atu Ubay bin Ka'ab yaqul, kerana kata Ibnu Abbas, aku mendengar Ubay bin Ka'ab dia berkata, sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qama Musa alaihi salam khatiban fi Bani Israel Ha nah, ni nabi yang cerita ni keluar daripada mulut nabi. Satu hari Nabi Allah Musa alaihi salam telah berdiri berkhutbah kepada Bani Israel. Ha? Berkhutbah kepada Bani Israel. Lalu, ha, apa yang berlaku? Seorang lelaki bertanya. Ha? Seorang lelaki bertanya tentang Nabi Musa alaihi salam. Siapakah orang yang paling alim? Ha, di, ha, di antara manusia ni Lalu dijawab oleh Nabi Musa AS dia. Ha, nampak? Itu apa yang disebut oleh Nabi SAW. Nampak? Ha, Okey. Dia kata, Ey Rasulullah. Dia kata, Hei Musa. Hal fil ardi ahadun a'lamu minka. Ha, tengok soalan dia. Hal fil ardi ahadun a'lamu minka Wahai Rasulullah Rasulullah tu bukan Nabi Muhammad Musa Musa tu pun Rasulullah juga Utusan Allah Rasul utusan Allah Allah Jangan silap faham tak Lelaki ni tanya Lelaki ni tanya Fa'adrakahu rajulun faqal satu orang laki-laki pergi jumpa Nabi Musa lepas dia bagi khutbah tu. Dia tanya dekat Nabi Musa, "Hal fil ardi ahadun a'lamu minka? Ada tak orang yang alim lebih daripada engkau? A'lam lebih alim minka daripada engkau? Ada tak?" Lelaki ni tanya Nabi Musa. "Qala la." Dia kata tak ada. Aku yang paling alim. Fa'ataba alaihi idh lam yaruddal ilm ila Allah Lalu dia ditegur Kenapa dia tak balikkan urusan itu kepada Allah Itu latar permulaan cerita Bagaimana Nabi Musa boleh bergerak untuk mencari Nabi Khidir alaihissalam Daripada rentetan kes yang berlaku ni Dapat? Disebut di dalam hadis yang dirawayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Boleh? Sambung lagi. Lalu Allah mewahyukan kepada Musa. Ha, Lalu Allah mewahyukan kepada Nabi Musa. Fa'awha Allahu ilaih. Allah Ta'ala beritahu siapa dia yang ada ilmu yang Musa tak ada tu. Fa'awha Allahu ilaih. Maka Allah telah mewahyukan kepada Nabi Musa salam. Anna abdan min ibadi Bimajma'il bahrain Huwa a'lamu minka Sesungguhnya Ada seorang hamba daripada hamba-hambaku Yang dia berada di antara pertemuan dua laut Yang dia lebih alim daripada engkau Okey Lalu Kala Musa Ay Rabbi kaifali bih Ah, lalu dia kata macam mana aku ingin bertemu dan mencarinya. Itu starting cerita. Dapat? Jadi ini menunjukkan kepada kita apa? Para ulama mengatakan kelebihan keluar menuntut ilmu. Sebab itu Nabi Musa menunjukkan satu contoh keluar mencari ilmu. Sebab bila dia dengar ada satu orang yang ada ilmu lebih daripada dia, benda yang dia tak tahu, apa yang dia buat? Dia keluar mencari guru. Sebab itu kita katakan ilmu itu dicari. Bukan dia yang mencari kita. Kita yang keluar pergi cari dia. Bukan dia yang mari duduk kat kita. Bukan dia datang kepada kita. Sebab itu ilmu diperolehi melalui keluar menuntut ilmu. Seperti yang dilakukan oleh Nabi Musa. Tidaklah Nabi Musa buat perangai-perangai lagu kita ni. Dia pun keluar pergi cari Tok Guru, pergi keluar pergi menuntut ilmu, pergi cari Nabi Khidir. Tidak dia kata, tak apalah, duduk sajalah di sini, selaklah terai. Hmm. Taklah dia kata lagu tu. Ataupun taklah dia duduk, dia tunggu mimpi. Tak. Dia tak tunggu mimpi. Dia tak selak terai apa lagi. Ha? Tak ada. Tapi dia keluar pergi cari. Pasal itu tuan-tuan, kita saya dan tuan-tuan kena ada satu semangat Nabi Musa iaitu keluar menuntut ilmu. Baik. Kita sambung. Lalu faqila lahu. Azan ada lah tu. Masjid ni. Ha? Azan. Okey, tuan-tuan kita azan dululah. Tuan-tuan jangan balik lagi pasal tak jumpa lagi Khidir ni. Ha. Baik, kita sambung. Lalu setelah Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Nabi Allah Musa untuk pergi bertemu dengan Nabi Khidir yang mana Nabi Khidir ni dia berada di tempat bertemunya dua lautan dan tak perlu kita nak cari di mana kerana tak disebut dan suatu benda yang tidak berfaedah bersusah payah untuk kita nak cari tempat ni kalau kita jumpa pun tak ada manfaat ha? la yanfa' tak tak memberikan manfaat. Kenapa? Kerana tidak ada apa-apa kelebihan tempat ni. Okey? Ha, baik. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala pun bagi tahu dekat dia, "Ihmil hutan fi miqtal." Fa haythu tafqidu al-hut fa huwa thamma. Dia kata dalam hadis ni sebut uh, dikatakan faqilalahu dikatakan kepada Musa Bawalah ikan di dalam bekas. Di mana ikan tersebut lompat, hilang, keluar daripada bekas itu, di situlah engkau akan bertemu dengan Nabi Khidir. Bawa ikan tu, tang mana yang ikan tu lompat, lari, ha tang itulah Nabi Khidir ada. Okey? Wa fi riwayah khudh nunan maytan haitsu yunfakhu fihi ar-ruh. Bawa ikan mati. Ni dalam sebahagian riwayat yang lain dia kata bawa ikan yang dah mati. Bawa ikan yang dah mati tang mana ikan tu hidup? Berhenti. di situ jumpa Khidir. Ha. Fan talaqa wa talaqa ma'ahu fatahu wa huwa bin nun. Dan berangkatlah Nabi Allah Musa alaihi salam bersama dengan seorang pemuda pembantunya ya wa huwa yusha bin nun yusha bin nun okey lepas tu dia kata apa dia kata kepada pembantu dia faqala li fatahu la ukallifuka aku nak bagi satu tugas kamu tugas ni apa tugas yang ringan dan mudah senang aja illa an tukhbirani bihaitsu yufariquka alhud Hang perhati tengok tak mana ikan ni lompat lari. Ha, hang perhati tengok tak mana ikan ni lompat bagi tahu. Okey. Maka berkatalah pembantu dia ma kallafta Senang sangatlah kerja tu. Kan? Ingat nak suruh buat apa? Suruh tengok tak mana ikan tu lompat, Han gerak habaq. Ha, tang ni, tang ni, tang ni. Ni dia lompat dah, dia lompat dah. Ha, kan? Ini simple, senang. So easy. Balik, fadzalika qawluhu jalla dhikruhu wa idha qala Musa li fatah. Demikianlah Allah Taala sebut kepada ha, dalam Quran dan berkatalah Musa kepada pembantunya. Ah, ha, pembantunya. Baik. Kita sambung. Selepas itu dalam ayat yang ke-61, 61, Allah Subhanahu Wa Taala kata falamma balaga majma'a bainihima nasia hutahuma fatakhadha sabilahu fil bahri saraba maka apabila mereka berdua ni sampai ha ke tempat bertemunya dua lautan itu mereka jadi nasia lupa tak perasan tak sedar lalai ha yang mana ikan itu telah lompat lari pergi masuk ke dalam laut Nampak? Jadi mereka terlepas pandang lah tempat yang mereka patut jumpa Nabi Khidir tu. Pasal masa ikan tu lompat, Nabi Musa tidur. Yang Yusha' bin Nun dia tengok ikan tu lompat, bergerak atas pasir tu. Kan? Macam Tuhan buat jalan, dia jadi tajuk. Tengok Musa tidur, dia kata apa? Tak boleh gerak. Sekejap lagi dia mangkit kau abang. Lupa. Kan? Ha, nampak? Ha? Fahamala Musa, sambung hadis tadi Fahamala Musa alaihi salam hutan, Fi miktalin dan, dan, Wafatahu dan, Hatta ataya As-sakhrah Mereka pun berdua berjalan dan, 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 tuan dan, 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 dah dan, dah. Eh? dah jadi Nabi dah Dah jadi Nabi dah. Dah jadi Rasul dah. Nak pergi duduk pi menuntut ilmu apa lagi kan? Nak pergi mengaji apa? Allah Ta'ala habaq kata ada Nabi Khidir duduk tu. Biar pergi ya dia kan? Tapi yang kata Nabi Musa ni satu contoh teladan untuk kita. Walaupun dia telah mencapai, dilantik, memegang kedudukan Rasul dan Nabi. Tetap dia ingin mendapatkan il, ilmu. Poin dia ilmu. Tapi peliknya, banyak yang baca cerita Khidir ni Baca cerita Musa ni Dia tak fokus kepada ilmu tu Dia fokus kepada apa? Tuan-tuan tengok Macam mana nak dapat ilmu? Kena keluar pergi menuntut Kena berguru Kena pergi mengaji Dapatkan ilmu Tapi mereka duk fokus apa? Tengok Khidir tu Dia dapat terus daripada Tuhan Jadi kita pun tunggu mai dapat Tunggu mai dapat main. Ha, Nampak? Sebab itu sebahagian pihak dia tak mementingkan sanak-sanak ni dia duduk kalut sanak nak pakai serban ni pun satu pokok masalah saya pun tak tahu tuan-tuan apalah masalahnya kalau kita pakai serban berlain daripada serban Nabi hmm. satu saya nak bagi tahu kat tuan-tuan pakaian ni bukanlah benda yang wajib kita ikut Nabi Benda yang wajib kita ikut Nabi ni syariat dia. Salat dia, puasa dia, zakat dia, haji dia, ibadah dia. Ada pun soal kehidupan, pakaian dia, makan minum dia. Bagaimana dia makan, apa yang dia makan. Pakaian dia apa yang dia pakai, warna apa yang dia pakai. Itu soal kehidupan yang tak wajib. Nak ikut boleh, tak wajib. Ni Nabi ni dia lipat macam ni ni. Tapi kalau kita tengok cara dia lipat punya tinggi punya tudak. Oi, Kan. Sanak mana ni. Kan. Bagi sanak serban ni. Eh? Tuan-tuan. Kalau kita pakai tak macam serban Nabi pakai tak berdosa. Hatta sekarang ni kita pakai macam-macam ni. Kepiah ada. Songkok ada. Tarbus ada. soban ada. Kepiah tu tengok-tengok. -teng -ten, Sengah orang pih uzbek. Kepiah uzbek. P. Endon, kepiah lagu Kiai Indon. Kiai, songkok pula tinggi, songkok tinggi GST, geng songkok tinggi. Kan? Ada pula. Dulu kalau songkok amno, kalau lebai pah. Ha, jadi pahaman macam tu. Orang pah tak pakai songkok, orang amno tak pakai lebai. Lah tuan dah tengok, semua ahli parlimen pah pakai songkok. Ha sengak dah. Dalam parlimen. So ini pun pakai lebai kepiah ni pun kepartian. Kan? Lepas tu, saya pula, sobat Nabi ada ekor. Tuan-tuan pergi tengok Sebab ni dia ikut geografi Ada yang jenis Pakai Tuan-tuan tengok Oman punya style Tuan-tuan tengok Dubai punya style Tuan-tuan tengok apa Yaman punya style Yaman punya lipat Ini semua Pakaian tradisi Kebudayaan Mengikut kedudukan tempat Faham tak? Lepas itu tuan-tuan tengok Kita berbeza ni soal ni Kan? Tuan -tuan, lepas tu tuan-tuan tengok kalau geng-geng maghribi pakai jubah macam mana ada hood tu ada topi tu terus kan itu budaya pakaian tempat dia tak ada masalah sanak tu kalut sangat mana sanak serban hamba mana sanak jubah hamba mana sanak pakai kain pelekat hamba ai oh, nabi tak pakai kain pelekat silah kan tapi mai soal sanak hadis ni hadis yang hangpa dapat ni mana sanak dia sahih dak sanak dia pasal hadis yang sahih matasala sanaduhu Ta'rif kepada hadis yang sahih tu Matasala Matasala apa yang bersambung sanatnya Daripada Bukhari naik kepada guru-guru dia sampai kepada Nabi Itu baru saya Yang ni apa tak peduli Maka kalau ke Saban kalut Kita kena pergi ambil hadis ijazah Saban Macam mana Nabi pakai Saban apa semua Mai datang. Akhirnya hadis-hadis palsu tak ada masalah Ini satu masalah dalam masyarakat kita Pasal itu kata Ibnu Sirin Ibnu Sirin kata apa? Bila orang bawa satu hadis samulana rijalakum, bagi tahu kat kami siapa rawi-rawi hadis hamba. Fayanzuru, kami akan tengok nama-nama rawi tu. Bukan soal soban, bukan soal jubah, soal hadis Nabi. Ha kan? Pasal tu al-isnadu minaddin, laulal isna kata Abdullah Ibnu al Mubarak. Al-isnadu minad-din sanad itu adalah agama laulal isna kalau tak ada sanad ni laqala man laqala man sya ma sya maka semua orang cakap apa yang dia nak cakap tapi kalau dia nak cakap orang tanya hang dengar pada siapa hang dengar pada siapa hang dengar pada siapa hang dengar pada siapa dia jenuh burung kan payah kan Ha, jadi tuan-tuan kalau nak pakai jubah serban ke apa tak payahlah duk pening-pening sanak ni pakai daripada belah kanan bismillah itu sudah cukup kan ha? ha. Oh. Baik hadirin mukminin kemudian kita sambung balik dia kata apa hatta ataya sahrah <Sang> sampailah depa sampai di satu batu <Sang> faraqad Musa alaihi salam wa fatahu fattarab alhut fil miktal hatta kharaja min almiktal fasaqata fil bahr qala <Sang> wa amsaka Allah anhu jiryatan jiryat alma hatta kana mithl ataq lepas tu depa sampailah di tempat uh, tu macam seketui batu tu ikan tu lompat Allah Ta'ala buat lorong dia berjalan ke atas pasir tu masuk pergi ke ke laut kemudian tuan-tuan apa yang berlaku wakana li Musa wa fatahu ajaba dalam sebahagian riwayat dia kata apa dia ni Nabi Musa tidur laki-laki tu tengok pembantu dia tengok pembantu dia tak mau kejutkan Nabi Nabi Musa alaihi salam Okey tuan-tuan, hadirin mukminin setelah itu apa yang berlaku? Kita ringkaskan. Dia pun habak lah bila Nabi Musa buat mai Minta buat mai ikan Dia kata ikan tu dah lompat Ikan tu dah lompat Dia lupa Tapi benarik dia cara dia cakap Dia kata apa? Tidaklah yang melupakan dia melainkan syaitan Tidaklah yang melupakan Tadi Nabi Musa tengok Nabi Musa bagi tas mudah ya Hang tengok ikan ni tak mana dia lompat Hang bagi tahu. Dia tengok tapi dia lupa Ha, tu yang nak habang kata tuan-tuan, kita kadang-kadang jangan confident sangatlah. Kan? Ha, ilmu ni Allah Ta'ala boleh ambil bila-bila masa. Jadi dia habang dekat Nabi Musa, dia kata dia terlupa. Patah balik. Patah baliklah Nabi Musa pergi ke tempat yang jumpa tadi ni. Maka bertemulah dengan Nabi Khidir AS. Ha, bertemulah dengan Nabi Khidir AS. Dan mulalah perjalanan mereka bertiga Jadi apakah yang berlaku selepas itu Kita akan jumpa lagi selepas daripada ini Jika dipanjangkan umur Mereka pun duduk di tepi laut tu Datanglah satu kapal Lepas satu kapal tu Mereka naik kapal tu Tuan-tuan tahu kan cerita tu Nanti kita akan ulas Apa yang sepatutnya ha, Kita fahami daripada cerita itu Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati saya dan tuan-tuan dan memberikan manfaat daripada cerita pertemuan Nabi Musa dan Nabi Khidir dan tuan-tuan hari ini hari Jumaat mesti tuan-tuan baca cerita ini dan kisah ini bagaimana kesudahan yang berlaku kepada Nabi Musa alaihi salam. Baik. والله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته